Nice. Opponent aku ni, aku rasa dia ada land removal tu. Sebab dia tak give up ni. Dia hoping for land removal. Dia nak draw land removal lah. Dia dah ping aku sampai ada ke tidur lah. So dia tak nak ni kan. Yeah, last game. Tengok. Cik, bila last game aku confirm match up sampah gila tu. Okay, so apa plan tu? Tadu. Tidur. And so, for some reason aku kena masuk kerja. Kenapa? Entah, bos panggil. Dia nak jumpa. Biasalah eh, bos. Dia nak jumpa apa employee-employee baru semua. Jadi aku salah mainland. Tapi at least work from home ya, so tak kisah sangat. Nice. Yang tu lah, apa benefit kau kalau kau gamer. Aku dah negatif 6 lah. Negatif 6? Tapi lah, bot kalau main game mengarut je. That's the fun. That's the fun part. Aku nak undo evasion. Dia test out talent aku punya dragon's approach. Tak ada apa-apa. Negatif 4. Aku nak buat kau punya banyak, ada masalah. Buat lah. I don't give a damn. Oh, destroy all permanent. Cik, ada je kat tu. Ada ke? Macam mana? Tak ada. Dia sama dia destroy on land atau destroy on non-land. Destroy everything. Kalau Liliana boleh kejap. Oh, nice. Oh, dia separate into two pile lah. Bukan, dia you choose. Oh, choose one versus second mas the rest lah. Choose one of each set of component. Start of component. Land ke dia. I change the terms. Boleh negatif 6. Dia dah 36 kan. Tak apa lah, tak ada masalah. Play what you want, what you can. You got some more shit you wanna play? Problem. Boost lah, aku tengok nak boost pun. Tak ada masalah. Fuck everything.
dia main game. Literally what the fuck am I doing? Test of talents. Cuba test of talent. Nangis aku. Weh, kejam tu. Sila dua pai kau. Kalau kau kena dua pai. Dah kena dah tadi. Cez lah. Kena tadi aku terus konsit. Memang terlibat apa lah. Ya. Kau punya point deck kan. Tapi kalau tak jumpa dia nak janji, memang betul survive lah. Bukan survive, driving pun macam ni. When you can't when you can lose the game but you only draw land, so what you do? Nothing. Good game, bye. Good game. Okay, oh, Alpha nak dragon approach ni. Tengok, aku dah, suka sebab dia... Negatif 23 tau. Tak payah update lah, sial. Aku suka dragon approach ni sebab dia janky tapi... macam... still attract juga lah. Macam kalau kau tengok anime ke apa, ada satu karakter pakai satu tema macam tu lah. Macam Zenitsu lah, cik nak agak. Macam Zenitsu lah, tu je power dia. Negatif 30 lah, Nat. Apa ni tak give up dia. Aku tak tahu bro. Aku ingat bila aku dah play tu, dia tak dia nak gonsit kan. Tu tak? Dia still attacking tak? Apa tujuan dia? Padahal dia punya deck tinggal 29 ni. Deck kau pun tinggal berapa banyak? Deck kau jadi 33. Oh. Dia tak kalah bot. Dia kalah lu tu. Bot punya deck ni, mill deck untuk orang penyabar. I played a long game. Tak summon yang Book of Exalted this pun. Kau tu summon ni. Tak, dia ada. Sebab dia ada dragon yang boleh curi. Tadi dia curi sekejap. Tak ada beza pun curi tak curi. Dia curi artifact aku, betul aku destroy. Betul aku play, tak bodoh. Dia tak ada angel eh. Pasti dia nak negative 100 kot. Cuba tengok dapat. Negatif 100. Can you win with negative life? Of course. Nigga dong nigga. Good game. Good game. Good game. Babi lah. Main actually babi.